Apa khabar semua? Untuk hari ini, saya akan buat preview mengenai pre-filter yang telah saya beli daripada negara China. Saya berharap ia dapat memberi sedikit inspirasi jika anda berminat untuk membuat pre-filter jenis DIY. Hose dari akuarium utama akan disambungkan terlebih dahulu kepada sambungan inlet. Kemudian, outlet daripada pre-filter akan disambungkan kepada inlet filter kanister saya. Seperti yang ditunjukkan, saya telah tukar sambungan saya dan hos ini sudah disambungkan kepada pre-filter saya. Air akan mengalir keluar daripada pre-filter dan masuk ke dalam kanister filter saya sebelum ia mengalir keluar balik kepada akuarium utama saya. Secara alternatif, pre-filter ini boleh digabungkan dengan pam air dan berfungsi sebagai satu kanister filter. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih kerana sudi menonton dan saya berharap video hari ini bermanfaat. Jumpa lagi di video yang akan datang.